Ini nama dia apa? Ini nama dia apa? Spaghetti entah, black ink squid. Black ink squid lah. Yeah. Ni dawan dia. Dah ada dawan dia. Dah white dia. Ini hitam yang daripada squid tu. Bismillah eh. Boleh makan eh? I think patut ambil sikit-sikit dulu. Okay, sikit-sikit dulu. Just in case you tak muntah, okay? Bismillah ya. Kena besar, besar. Cakap satu, cakap satu. Dia rasa ada rasa squid tu. Dan dia punya dakwat tu rasa macam ada memberi rasa lah. Dakwat maka lah. Tak. Bibi kau dah hitam dah semua? Ya. Yeah. Okay. Bye.